Seorang warga emas, Cik Ismail Elias Muhammad Cik Abdullah, 64 tahun maut, dipercayai lemas selepas terjatuh dalam perigi di belakang rumahnya di Jalan Hospital, Kota Baru, Kelantan. Insiden jam 10 pagi itu, ia disedari isteri mangsa, Maimun Ahmad, 71 tahun, selepas terdengar bunyi orang mengerang di belakang rumah. Kelibat mangsa gagal dikesan dipercayai tenggelam hanya beberapa minit selepas isteri mangsa bertindak memanggil saudara untuk membantu. 8 anggota Balai Bomba dan Penyelamat Kota Baru dikerah ke tempat kejadian dan menemui mangsa di dasar perigi dalam keadaan mencangkung. Mak masa kita dah naik.